Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar bidang adab yang bertajuk bijak berkomunikasi. Murid-murid yang dikasihi sekalian, bijak berkomunikasi bermaksud kita mesti pandai memilih ayat perbualan yang menyenangkan hati orang yang mendengarnya. Juga cara kita berbual itu mestilah dengan berlemah lembut dan bersopan santun. Mari kita perhatikan contoh ayat perbualan yang bagus dari buku teks kita. Contoh yang pertama, Ayah, saya mahu makanan ini ya. Boleh adik. Terima kasih ayah. Sama-sama. Contoh yang kedua. Ibu, nanti saya tolong ibu bawakan makanan ya. Terima kasih Maria. Bagusnya anak ibu. Murid-murid yang dikasihi sekalian, apakah pengertian komunikasi? Komunikasi ialah perbuatan mengadakan perhubungan sama ada secara langsung ataupun melalui perantaraan. Secara langsung bermaksud kita berbual secara berhadapan ataupun secara menatap wajah. Manakala melalui perantaraan seperti kita mengirim email dan juga menulis surat. Dalil komunikasi. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-muslimu man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Rawahul Bukhari. Maksudnya, Muslim itu ialah yang memberikan kesejahteraan kepada Muslim yang lain dengan lidah dan tangannya. Riwayat Al-Bukhari. Apakah hukum komunikasi? Hukum berkomunikasi adalah harus dengan syarat menjaga batasan yang telah ditetapkan agar tidak melakukan dosa seperti mengumpat, mencela, menghina, berdusta, berbohong dan lain-lain. Adab berkomunikasi. Memulakan komunikasi dengan salam. Memilih kata-kata yang baik, sopan dan lemah lembut dalam percakapan, berkomunikasi mengikut keperluan, memberikan perhatian ketika orang lain bercakap, dan tidak berbohong dan menyakiti orang lain. Seterusnya, kepentingan beradab ketika berkomunikasi. Untuk individu, mendapat pahala, disenangi orang sekeliling dan mengeratkan silaturrahim. Kepentingan beradab ketika berkomunikasi dalam masyarakat memupuk sifat hormat menghormati dan mengelakkan permusuhan dan kebencian. Kepentingan beradab ketika berkomunikasi kepada negara
dapat memelihara kedamaian negara dan menjamin keselesaan hidup di dalamnya. Seterusnya, komunikasi bijak seperti Rasulullah. Antaranya bercakap benar. Rasulullah melarang kita daripada berdusta untuk membuat orang lain ketawa. Seterusnya, menggunakan bahasa yang baik dan teratur. Rasulullah tidak pernah sesekali berkasar dan sentiasa menggunakan bahasa yang baik, sopan dan berlemah lembut. Kemudian ucapan yang jelas. Pada sesetengah keadaan, Rasulullah mengulang ucapan baginda sebanyak 3 kali sehingga difahami oleh pendengar. Dan yang seterusnya, sentiasa bersederhana. Ketika berkomunikasi, Rasulullah selalu bersederhana, tidak terlalu banyak bercakap dan tidak juga terlalu banyak berdiam. Baginda mengingatkan kita, pilihlah antara dua. Pertama, berkata yang baik. Kedua, jika tiada baik untuk diperkatakan, diam itu lebih baik. Kesimpulan, komunikasi yang sehat dapat menjamin kesejahteraan emosi, mental dan fizikal kita semua. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.